Assalamualaikum. Satu hari satu info. Okey, hari ni kami nak bagi tahu Belfire AJS 30255. Owner bagi tahu kat kita orang, dia punya enjin ada bunyi kasar sikit. So kita orang check, benda yang rosak tu adalah nak tahu? Jom. Okey, korang mesti nak tahu kan? Apa dia? Part apa yang perlu dia tukar? Sip. Inilah dia. Nama dia vibrationer. Inilah yang rosak tu. Inilah bunyi dia macam kerik sikit. Okey, so kita orang pun akan tukar yang baru lah. Yang ni. Okay, kepada pengguna-pengguna Toyota Belfire, Alphard AJS 300, korang nak buat benda ni, korang tak tahu kat mana nak tukar benda tu, datang ke workshop kami. Cara berservis vehicle Petaling Jaya.